She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. As usual. Vai, vai, vai.
Jalan-jalan lah lah. Sejuk lagi situ. Jom, salam. Sweet eh. Kau pergi, kedap aku tengok. Ikan tu. Aduh, apa benda tu? Baju ging lah, tang lah. Si kau asal ambil video tu dekat dating eh. Tak boleh nak. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Boom, boom, boom.